Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 21 April 2020. Dua kes baru direkodkan di Sabah semalam menjadikan jumlah kumulatif COVID-19 di negeri ini meningkat kepada 308 kes. Kes baru dilaporkan masing-masing satu di Tuaran dan Ranau. Jumlah kes positif COVID-19 di daerah Tuaran meningkat kepada 22 kes dan Ranau 3 kes. Menurut kenyataan Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, seramai 12 pesakit sembuh semalam iaitu 9 di Tawau serta masing-masing satu di Kota Kinabalu, Penampang dan Putatan. Ia menjadikan 184 pesakit yang sembuh dan discharge hospital. Manakala 120 lagi pesakit masih menerima rawatan. Tiga daerah di istihar zon merah iaitu Tawau 81, Kota Kinabalu 44 kes dan Lahad Datu 42 kes. Kerajaan Sabah perlu mempertimbangkan semula semua pelan pembangunan ekonomi negeri yang ditetapkan sebelum ini berikutan penularan wabak COVID-19. Ini kerana COVID-19 akan memberi kesan termasuk mengakibatkan pertumbuhan ekonomi negeri merosot dan ekonomi Sabah mungkin mengalami penguncupan pada kadar sifar atau negatif. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tambunan, Datu Dr. Jeffrey Kitingan, semua yang telah dirancang oleh kerajaan negeri sebelum ini mungkin tidak lagi relevan dan efektif. Beliau juga berkata kerajaan Sabah perlu memberi perhatian kepada ekonomi mikro dalam usaha merangsangkan semula dan menggerakkan pembangunan ekonomi negeri selepas penularan wabak COVID-19 berakhir. Katanya perbezaan politik harus diketepikan dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Kerjasama antara kerajaan negeri dan persekutuan harus dipertingkat dan tumpuan perlu fokus terhadap usaha menangani jangkitan serta memulihkan kesan COVID-19 kepada sosial ekonomi rakyat. Beliau berkata demikian dalam mesyuarat pertama penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Sabah ke-15 di Kota Kinabalu. Sementara itu, Adun Paginatan, Datu Abidin Madingkir berkata, Sabah perlu memastikan sara diri pengeluaran padi negeri ini sentiasa mencukupi pada masa ini dan selepas Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Justeru Sabah perlu memanfaatkan keluasan 25,000 hektar kawasan tanah yang sesuai bagi tanaman padi selain membangunkan semula beberapa kawasan padi terbiar di negeri ini. Dalam pada itu, Adun Pitas, Datuk Volkia Ismail mencadangkan kerajaan negeri mewujudkan pusat pengumpulan barang yang dikendalikan pejabat daerah di seluruh Sabah. Pusat itu akan membolehkan koordinasi barangan bantuan kepada rakyat dapat diagihkan secara teratur dan mencukupi. Penduduk dalam daerah Penampang kini tidak dibenarkan memasuki Kota Kinabalu untuk membuat pembelian makanan dan barangan kelengkapan dapur. Ketua Polis Daerah Penampang, DSP Muhammad Haris Ibrahim berkata, hanya mereka yang mempunyai urusan penting dan mendesak dibenarkan ke Kota Kinabalu. DSP Muhammad Haris menegaskan keputusan itu diambil agar masyarakat penampang mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan PKP Tahap 3 bagi membendung penularan COVID-19. Pihaknya tidak akan menerima alasan tidak munasabah. Kita telah membuat banyak kali pemeriksaan dan kita dapati alasan yang diberikan oleh segelintir oleh masyarakat penampang adalah untuk membeli makanan dan juga barang keperluan di kawasan Lido. Yang mana Lido ini adalah kawasan KK. Jadi kita telah mengarahkan mereka berpatah balik untuk mereka membeli barang makanan atau kelengkapan dapur ini di kawasan daerah Penampang. Beliau berkata demikian dalam sidang media di salah satu lokasi sekatan jalan raya di Penampang. Dalam perkembangan berkaitan, Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP Habibi Majinji berkata, tiada sebarang larangan kepada penduduk daerah penampang dan putatan untuk memasuki daerah Kota Kinabalu. Katanya, mereka yang bekerja mempunyai urusan penting dan kecemasan tidak dihalang memasuki Kota Kinabalu. ACP Habibi menegaskan perkara itu ketika dihubungi wartawan RTM di Kota Kinabalu bagi mengulas satu kenyataan melalui aplikasi WhatsApp ditularkan mengenai larangan berkenaan. Menurut ACP Habibi adalah tidak logik sekiranya arahan sedemikian diwartakan sedangkan mereka yang bekerja dalam daerah Kota Kinabalu kebanyakan bermastautin di daerah Penampang dan Putatan. Namun katanya larangan itu terpakai bagi mereka yang dari daerah seperti Tuaran dan Papar atau daerah yang lebih jauh untuk memasuki Kota Kinabalu tanpa tujuan demi mengekang penularan pandemik COVID-19 lebih-lebih dalam perintah kawalan pergerakan tahap 3 ketika ini. Polis daerah Keningau menahan 34 individu kerana engkar arahan perintah kawalan pergerakan PKP tahap 3 di daerah itu. Antara kesalahan dilakukan terdapat lebih dari seorang yang berada di dalam kenderaan serta tidak memberi alasan munasabah. Ketua Polis Daerah Keningau, DSP Syahrudin Matusiem berkata kesalahan lain kerana berada di luar selepas had tempo operasi ditetapkan, iaitu dari pukul 6 pagi hingga 6 petang. Panjang uh, perintah kawalan pergerakan Uh, kita telah mengeluarkan sebanyak 45 uh, keping kompaun dan juga uh, seramai 34 tangkapan telah kita buat eh, di bawah perintah uh, kawalan pergerakan fasa ketiga. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM di Keningau. Subang itu, DSP Syahrudin menasihati penduduk Keningau agar tidak melakukan kesalahan sama bagi mengelak ditahan pihak polis sepanjang tempoh PKP. Cubaan menyeludup keluar pelbagai jenis barang terkawal dan keperluan harian serta minyak petrol ke Pulau Taganak, Filipina semalam berjaya digagalkan pasukan polis marin sandakan. Empat lelaki berumur 33 hingga 50 tahun ditahan. Dua daripadanya tiada dokumen pengenalan diri dan dua lagi pemegang pas sosial IMM 13. Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 4 Sabah ACP Muhammad Pajiri Ali berkata, Kejayaan itu menerusi pemeriksaan terhadap dua buah bot pam dan bot laju serta sebuah kapal nelayan sekitar pukul 9.45 dan 11 pagi di sempadan perairan negara berdekatan Pulau Berhala Sandakan menuju Pulau Taganak, Filipina. Dalam modus operandi uh, sedikit penghidupan di sini, mereka menggunakan uh, bot ikan bagi uh, mengkaburi mata pihak berkuasa. Namun begitu, atas dasar kita ni uh, mempunyai uh, sumber dan kita juga mempunyai intelijen tersendiri dan hasil daripada itu kita dapat mengesan mereka beliau berkata demikian kepada media di JT Pangkalan Pasukan Polis Marin Sandakan SCP Pajiri berkata pemeriksaan pertama pada bot laju dan dua bot pam membawa kepada rampasan 16 jerikan minyak petrol Sementara pemeriksaan pada kapal nilai yang berkenaan menemukan 26 tong gas, 15 tong drum minyak petrol, 50 bungkus gula, 210 bungkus minyak masak, 100 bungkus tepung dan 100 bungkus beras serta pelbagai barangan runcit. Nilai rampasan dianggar kira-kira RM90,000. -kira Sebanyak 147 bot nelayan dan bot yang terlibat dalam perkhidmatan penting disandakan diperiksa sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan pada 18 Mac lalu. Bagi tempoh sama, belum ada tangkapan bagi mereka yang engkar arahan PKP. Pengarah Zon Maritim Sandakan Kapten Zainuddin Muhammad Zuki berkata, ketika ini tahap pematuhan PKP dalam kalangan komuniti di kawasan perairan Sandakan 98%. Beliau mahu komuniti di daerah itu terus patuh arahan PKP selain mengamalkan langkah pencegahan seperti menggunakan penutup hidung dan mulut serta menjaga jarak sosial ketika bekerja. Kapten Zainuddin berkata demikian ketika dihubungi menerusi temubual khas radio Sandakan FM di Sandakan. Operasi Maritim Malaysia Sandakan meliputi kawasan Sandakan, Beluran hingga ke Tanjung Labian, Lahad Datu. Ibu bapa perlu memanfaatkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP untuk mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan di samping membantu kerajaan membendung penularan pandemik COVID-19. Pengerusi Majlis Penasihat Wanita Sabah Datuk Noni Said ketika dihubungi RTM berkata, ibu bapa yang sebelum ini sibuk dengan kerjaya masing-masing kini boleh meluangkan masa bersama anak-anak di rumah dalam tempoh PKP sekaligus memperkukuh lagi ikatan kasih sayang. Di masa ini nilai hikmahnya kita bersama dengan keluarga. Nikmatilah keadaan ini di mana kita boleh makan bersama, membuat perancangan bersama dan memikirkan masa depan bersama. Dalam pada itu, Datuk Noni berkata peningkatan kes keganasan rumah tangga membabitkan wanita disebabkan ketidaktentuan pandemik penyakit sedang negara tempuhi iaitu kawalan pergerakan, kebimbangan kesihatan dan keuangan. Justru wanita terbabit kes itu boleh menghubungi talian bantuan Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah Jewa di talian 013 897-3229 atau 013 dan merujuk laman sesawang Jewa www.wanita.sabah.gov.my Setiap bentuk bantuan yang disalurkan kerajaan kepada golongan sasar, terutamanya dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP, perlu mengikut jumlah isi rumah. Ia penting bagi memastikan bantuan yang diterima mencukupi dan memenuhi keperluan keluarga. Pengerusi Persatuan Ibu Tunggal Kebangsaan Malaysia Cawangan Sabah Datu Rosima Zakaria yang mencadangkan perkara itu berkata ia termasuklah bantuan makanan katanya langkah perlu diteliti bagi memastikan bantuan itu benar-benar memberi manfaat dan menepati keperluan dan kebajikan golongan berkenaan Beliau berkata demikian kepada RTM ketika diminta mengulas lanjut mengenai pelancaran sistem baharu bantuan.covid19.sabah.gov.my di Kota Kinabalu Datuk Rosima turut merakamkan terima kasih atas komitmen kerajaan dalam membantu meringankan golongan yang memerlukan di negeri ini termasuk Ibu Tunggal. Terdapat lebih 2,000 ahli persatuan Ibu Tunggal itu di Sabah. Seramai 30 keluarga di kampung Bakau Kingfisher Sulaman menerima bantuan makanan daripada Angkatan Belia Islam Malaysia Abim Negeri Sabah. Penyerahan bantuan disempurnakan yang dipertua Abim Sabah Muhammad Nur Hilmi Milus. Muhammad Nur Hilmi berkata sumbangan itu bagi meringankan beban hidup penduduk yang terkesan dengan arahan perintah kawalan pergerakan PKP bantuan yang dimulakan sejak 27 Mac lalu itu akan diteruskan sehingga bulan Ramadan. Masuk kepada fasa ketiga, seramai 900 keluarga, siapa 900 keluarga sudah mendapat manfaat daripada agihan sumbangan daripada Bim Sabah ini, dan dia melibatkan kepada beberapa buah daerah seperti Ranau, Beluran, Sandakan, Kota Blut, Kota Kinabalu, Putatan dan beberapa daerah lagi yang lainlah yang kita adakan secara serentak. Muhammad Nur Hilmi memberitahu pemberita RTM di Kota Kinabalu, Abi merancang untuk mengagihkan bantuan makanan kepada 300 lagi keluarga yang memerlukan pada minggu depan. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Teruskan menonton RTM, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Selaras dengan perintah kawalan pergerakan stay at home, duduk di rumah jangan keluar. Saya Emran Azmi Rosli, assalamualaikum dan salam sejahtera.